Penarikan diri pemain beregu lelaki negara Goh Vishom Tan Wee Kiong daripada Persatuan Badminton Malaysia BAM disifatkan betul untuk kebaikan kerjaya mereka. Sasaran utama ialah untuk layak beraksi di Temasha Olimpik Tokyo 2020. Bagi Vishom yang pernah menghadirkan pingat perak ketika bersama Wee Kiong di Temasha Sukan Olimpik Rio 2016, harapannya ialah mendapat penajaan RM100,000 semusim untuk bergelar pemain profesional. So far saya pun sudah dekat BM 16 tahun lah kalau tak salah. So saya pun sudah umur 30 lah. So saya rasa 2 tahun ini pun tak berapa bagus lah result saya. So mungkin ada pressure, ada berbagai lah. So BM pun ada kata dia more focus on 21, under 21. So kita pun tak nak ganggu banyak lah. So kita jadi independent player. So sama jugalah, dua-dua tempat boleh naik lah. Yeah. Vishom ditemui di Cyberjaya selepas mewakili Petaling BC menentang Tebrau City BC dalam aksi badminton Liga Purple 2018. Biarpun bergelut dengan isu prestasi selepas kembali bersama awal tahun ini, Vishom Wee Kiong tetap menjadi antara sandaran utama beregu negara dengan menghuni ranking kedudukan ke-14 dunia. Kejohanan terdekat bakal disertai adalah Masters Thailand bermula 8 Januari ini.